Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat Chinese style Kung Pao Chicken. Yes, Kung Pao Chicken ini memang sedap. Makan bersama dengan nasi putih dah cukup dah. Okey, tapi kali ini Lina nak buat ikut versi Lin's Kitchen. Okey, it's not a original versi of Kung Pao Chicken ya. So ada setengah ingredient tu Lina tambah, ada setengah tu Lina tak masukkan. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video dengan kawan-kawan anda semua. And lagi satu, Lin's Kitchen ni dah pun buat going to 365 videos tau, more than 1 year ready. Kita ada satu grand celebration at the end. And Lina nak buat few announcement for all my subscribers. Jadi jangan lupa untuk stay tuned and stay connected with Lin's Kitchen. Another 5 more days. Okay, there will be surprise for all of you. Okay, so after this, every day Lina will remind y'all. Okay, regarding the surprise. So, Lina harap all my subscribers and all my viewers will connected to Lin's Kitchen, and jangan lupa untuk share as many as y'all can, and suruhlah kawan-kawan anda semua subscribe. Okay, sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat ayam Kung Pao. Jom. Okay, untuk ingredient dia, main ingredient untuk ayam Kung Pao ni ialah cili kering. Okay, cili kering di sini Lina ambil 4 tangkai cili kering dan Lina dah potong kasar macam ni. And then kita kena buangkan dia punya biji. Okay, takut dia nanti pedas sangat. Kalau you suka pedas, you boleh tambahkan cili kering ya. Memang bila you masuk lebih, lagilah rasa dia lagi sedap. And then satu biji bawang merah yang kecil ya, saiz kecil. Okey, kalau selain bawang merah, bawang Holland pun boleh masukkan. Daun bawang satu batang. And then yang ni halia 1 inch size saja, halia Lina potong hiris ni panjang-panjang macam ni. And then 5 ulas bawang putih potong kasar. And then di sini Lina masukkan capsicum. Normally ayam Kung Pao depa tak masukkan capsicum, tapi kali ni Lina nak masukkan capsicum. Just sikit je lah. Okay, half-half green and red. Kalau anda tak nak capsicum, boleh abaikan. And then 1 tablespoon corn flour, 1 tablespoon brown sugar. Okey, kalau tak brown, tak ada brown sugar, tak apa, gula biasa pun, gula putih pun boleh masukkan. Tengah tak gajus, Lina dah belah dua macam ni ya. Untuk sos. Okey, sebelum kita tengok sos, yang ni seketul isi dada ayam, lebih kurang 350 gram. Lina dah potong macam ni, biting size ya. And then kita kena marinate ayam ni dengan 1 tablespoon corn flour dan 1 tablespoon kicap cair. Itu sahaja. Sebelum kita prepare bahan-bahan ini, y'all potonglah ayam, marinate dia dulu, perap ayam dia dulu. Okay, sekarang kita tengok sos-sos dulu. Untuk sos ni Lina nak masukkan 2 tablespoon kicap cair. Tablespoon kicap manis. Masukkan gula perang dan masukkan air
lebih kurang 3-4 tablespoon aja. Bila kuali dah panas, kita tuangkan minyak dulu. First, kita kena gorengkan kacang gajus. Okey, bila minyak dah panas, kita masukkan kacang gajus ni. Kita goreng sampai dia jadi perang ya. Bila dah perah macam ni, kita keluarkan. Okey, kita pakai minyak yang sama. Lina dah kurangkan sikit ya. Kalau minyak tu lebih, tolong kurangkan. Kita kena gorengkan cili kering dulu. Masukkan ayam yang kita marinate. Okey, kita kena goreng ayam ni sampai dia jadi golden brown ya, macam ni. Tengok outside dia dah jadi perang macam ni kan. Bila kita marinate dia dengan tepung, memang bahagian luar tu a bit crunchy and then bahagian dalam tu dia super moist tau, lembut. So, okey, lagi satu untuk masak kumpul chicken ni. Api tu jangan rendahkan ya. Api tu must be the in medium high. Okey, bila jadi golden brown macam ni, kita masukkan halia. Bawang putih. Saus kata. Kita masukkan bawang merah. Dan juga capsicum. Okay, sekarang kita masukkan bancuhan sos ya.
Kita masukkan kacang, gajus yang goreng, masukkan daun bawang. Okey, boleh tutupkan api ya. Okey, untuk dapat untuk tambahkan dia punya color, Lina nak masukkan sedikit kicap pekat. Okey. Begitu je lah buat ayam Kung Pao Chicken tau. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.